เฮียไม่ป้าแม่ละคุณด้วยรอบตีน่ะเลยจีค่อยกลับมาละรอบตีเลยจีฮัลล่ากรอตีทับไปคุยโบราณด้วยกี่ตัวฮะซามูเอลเอโต้ฮะอีกี่ป้าอยู่อีกี่ชื่อนังเอป้าหนูโบราณด้วยกี่ตัวสระลัดคุยในโบราณด้วยกี่ฮะกลับมาฮะฮะLah, sama leh tu orang kelam ke Ipanyu eh. Tapi aku orang tak Ipanyu ni. Kuat sampah eh. Kuat sampah ya. Eh, sama leh tu. Kuat sampah ya. Ikhlas tau eh. Kuat sampah ya. Okey. Rauh ya. Ya. Apa-apa. Kau ti kuat sampah dia tau eh. Ya aku serap ya. Iye. Alah. Nyo, tak Ipanyu nyo. Ipanyu kau buat singo.Kau rasa masmu yang melu ngombe ya, guys.